UMNO dianggap tidak demokratik sekiranya tunduk kepada usaha pihak tertentu menghalang jawatan dalam parti dipertandingkan pada pemilihan parti akan datang, kata Ketua UMNO Bahagian Padang Rengas, Nazri Aziz. Katanya langkah seperti itu menyekat amalan demokrasi yang sudah lama subur dalam UMNO, selain menyatakan sebarang cadangan ke arah itu sebagai lapuk, sekaligus menunjukkan UMNO semakin hilang arah dan identiti perjuangan. Nazri berkata cadangan dua jawatan itu tidak dipertandingkan, merujuk Presiden dan Timbalan Presiden yang masing-masing disandang Ahmad Zahid Hamidi dan Muhammad Hassan, seolah-olah memperkecilkan keupayaan mereka. Beliau menambah Zahid adalah orang yang membenarkan jawatan Presiden dipertandingkan pada 2018. Beliau berani dan kerana keberanian itu, beliau menang sebab ahli-ahli UMNO mahu amalan demokrasi dalam parti subur. Beliau ketika mengulas lanjut berkata semua pihak boleh menerima jika sebelum ini parti tidak mahu ada pemilihan kerana mahu fokus PRU15 dan tidak mahu ada perpecahan dalam parti.